Assalamualaikum, Kak. Waalaikumsalam, Akmal. Ya, adik dah balik kerja. Okey, basuh tangan dulu. Alah, kila-kila. Ya, macam biasalah kena basuh tangan. Dah. Macam tu je. Tak boleh pergi selagi tak ikut langkah yang cik kakak dah sediakan ni. Ikut satu persatu. Apa ni? Langkah cuci tangan menggunakan hand sanitizer. Tempoh persediaan hanya mengambil masa 20 hingga 30 saat gunakan hand sanitizer. Lepas tu ada 6 langkah. Ya. Oh. 6 langkah buat sekarang. Akak, ini baru cara yang betul menggunakan hand sanitizer. Ya, yang tadi tu salah. Nanti kuman masih bawa, tak boleh bawa masuk tidur lagi. Okey, saya akan buat betul-betul. Macam ni. Ya, macam tepat ni. Sekali. Akak macam pun nak buatlah walaupun duduk rumah kan. Ya. Okay, ya. Didik TV KPM. Assalamualaikum, salam sejahtera, apa khabar semua? Saya Akmal Nazri, inilah dia slot menengah rendah. Ha, macam mana tadi? Hebat kan lakonan kakak saya? Mestilah hebat. Tapi kan, sebut pasal kakak saya tu, mesti saya rasa ramai kat luar sana. Itu bukan cikgu ke? Ha, dia cikgu ke? Ha, nak tahu siapakah beliau? Jom, kita tengok profil guru hari ini. Let's go! Yes, itulah dia kakak saya. Lain mak, lain bapa juga. Cikgu Irma. Assalamualaikum, cikgu. Waalaikumsalam, adik. Akmal. Nampak tak? Cikgu masih lagi in character tau. Cikgu, sebenarnya yang ramai dah tahu kan hari ini kita akan belajar bagi mata pelajaran Bahasa Melayu, cikgu. Tapi apa kena-mengena gimmick yang kita buat di awal siaran tadi dan juga mata pelajaran yang kita nak belajar hari ini, cikgu? Okey, jadi macam tadi kan kita dah tengok Akmal tadi cikgu suruh mencuci tangan mengikut panduan yang diberikan. Jadi itulah kita akan buat dari sesi pelajaran hari ini. Bertepatan dengan bersih. Tajuk cikgu hari ini bersih selalu sihat sentiasa. Okey cikgu, tapi sebelum itu saya pasti cikgu kita ada lagi 4 orang adik-beradik ni cikgu. Ya, lain mak lain bapa. Dan siapakah mereka cikgu yang akan bersama kita ni? Okey baik. Jadi cikgu akan perkenalkan mereka. Okey, bersama-sama kita pada hari ini dua orang murid lelaki dan dua orang murid perempuan cikgu dari Sekolah Menengah Kebangsaan Dharma. Jadi cikgu akan memperkenalkan terlebih dahulu di hujung sana. Okey, di hujung sana Kaki Kayan, anak lelaki Mani Rahman. Hello. Okey. Okey, dan yang kedua pelajar lelaki Muhammad Kai Iskandar bin Muhammad Khairuddin. Hai Kai. Dan seterusnya di bawah sana, okey, pelajar perempuan bernama Yasmin Suraya binti Jasni. Hai Suraya. Dan yang keempat Husna Humaira binti Muhammad Effendi. Hai Husna. Okey, inilah dia murid-murid yang akan bersama dengan kita untuk slot kali ini. Saya pasti mereka pun tak sabar dan tadi pun Cikgu Irma dah mengatakan Bahasa Melayu mata pelajaran yang kita akan belajar dan subjeknya adalah bersih selalu, sihat sentiasa. Jadi tunggu apa lagi? Silakan. Kakak saya, Cikgu Irma. Baik, terima kasih Akmal. Jadi, murid-murid bersama-sama cikgu pada hari ini bagi subjek, bagi mata pelajaran Bahasa Melayu tingkatan 3 menengah rendah. Betul. Jadi bertepatan dengan apa yang kita lakukan tadi sebenarnya, yang pertama hari ini mengikut standard pembelajaran kita akan 2.2.2 murid-murid akan membaca dan menganalisis maklumat daripada pelbagai bentuk panduan dengan memberikan respons peribadi yang sesuai. Dan oleh itu cikgu berharap di akhir pembelajaran nanti murid-murid akan membaca dan menganalisis maklumat daripada pelbagai bentuk panduan dengan teknik bacaan KWLH. Yang kedua, murid-murid dapat menyatakan respon peribadi yang sesuai berdasarkan maklumat daripada pelbagai bentuk panduan. Baik. Dan sebelum cikgu pergi lebih jauh, izinkan cikgu untuk menerangkan apakah yang dimaksudkan dengan respon peribadi tadi. Jadi mengikut kamus Dewan Isi keempat, respons bermaksud sambutan ataupun reaksi. Bermaksud nanti murid-murid akan memberikan respon berdasarkan panduan yang dibacakan nanti. Okey. Itu yang murid-murid akan lakukan sebentar saja lagi, kan? Ya, betul. Okey. Lagi cikgu itu saja? Jadi itu saja untuk sesi pengenalan kita hari ini. Baik. Boleh cikgu teruskan ke? Ha, cikgu, sebelum kita teruskan cikgu, saya rasa cikgu kena pakai lagi sekali hand sanitizer tu. Sambil cikgu pakai itu, kita nak berhenti rehat dulu. Boleh cikgu? Baik, boleh Akmal. Anda semua jangan ke mana, selepas ini kita akan kembali dalam slot menengah rendah.
TV KPM. Ya, masih lagi menyaksikan slot menengah rendah bersama dengan saya Akmal Nazri dan juga cikgu saya iaitu cikgu Irma. Sihat kakak? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Saya pasti ramai dah tak sabar untuk kita belajar bagi mata pelajaran Bahasa Melayu iaitu bersih selalu sihat sentiasa. Silakan cikgu Irma. Baik, terima kasih Akmal. Jadi murid-murid, kita akan pergi kepada aktiviti kita yang pertama pada hari ini iaitu Baik. Ikut langkahku. Langkahku ini murid-murid dalam aktiviti ini murid-murid akan pertama murid-murid akan membaca panduan. Jadi panduan tersebut setelah murid-murid baca, murid-murid akan menganalisis maklumat dalam peta pemikiran seterusnya memberikan respons yang sesuai berdasarkan bacaan tadilah. Baik. Jadi tanpa memelengahkan masa, ini adalah maklumat yang murid-murid akan baca. Daripada panduan ini, murid-murid akan membaca maklumat untuk mengurangkan panduan mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Jadi cikgu minta, siapakah dulu yang akan memulakan bacaan pada hari ini? Cikgu, persilakan. Okey, saya angkat tangan dulu. Siapa dia? Okey, okay. Kartik. Kartik, silakan. Silakan Kartik. Baik cikgu, terima kasih. Cara kurangkan risiko jangkitan COVID-19 yang pertama adalah tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu apabila batuk dan bersin. Buang tisu yang telah digunakan ke dalam tong sampah. Baik, terima kasih Kartik atas bacaan tadi. Jadi kita akan pergi kepada panduan yang kedua. Jadi cikgu minta murid yang kedua lah untuk membaca. Siapakah gerangannya? Baik, Iskandar. Silakan Iskandar. Terima kasih cikgu. Yang kedua ialah kerap mencuci tangan menggunakan air dan sabun atau bahan pencuci tangan, hand sanitizer. Mantap. Baik, itu yang kedua. Kita akan pergi ke panduan yang ketiga. Apakah langkahnya? Silakan. Husna Humaira. Terima kasih, cikgu. Sama-sama, Husna. Risiko jangkitan COVID-19 yang ketiga ialah memakai pelitup muka dan hidung sekiranya bergejala. Baik. Betul. Terima kasih. Kita pergi kepada panduan langkah yang keempat. Ya. Silakan Yasmin. Yang terakhir adalah pastikan anda menjaga kebersihan diri sepanjang masa. Baik, terima kasih. Jadi panduan tadi telah pun dibaca oleh murid. Maklumat tadi pun murid-murid telah dapat. Jadi sekarang murid-murid akan memindahkan maklumat tadi dalam peta pemikiran. Ya, sebelum mereka memindahkan di cikgu, saya pasti kita kena bagi juga ganjaran kepada mereka ni. Betul. Sebab mereka dah membaca dengan betul. Itu baik sekali. Aku nak bagi berapa? Ya. Silakan. Berapa saya nak bagi ni cikgu? Okey, bacaan kita bagi 5 lah cikgu rasa. 5 cikgu ya. Maksudnya saya akan tambah 20 cikgu. 20. Tolak sikit lah, aku nak bagi 3 lah, bagi kurang sikit. Tak apa cikgu. Sampai-sampai saya tampal ni cikgu. Okay, cikgu baik, boleh silakan. Teruskan. Okey, baik. Jadi cikgu akan teruskan bagi peta pemikiran yang murid-murid dah baca tadi. Murid-murid akan pindahkan maklumat dalam peta pemikiran ini. Jadi murid-murid bolehlah menuliskan respons di bahagian kanan peta tersebut, iaitu apakah yang murid-murid dapat apabila kita mengikuti panduan yang telah dibaca tadi. Jadi murid-murid berikan respon ataupun pendapat bagi yang telah murid-murid bacakan sahaja tadi ya. Okey. Okey, jadi murid-murid sudah bersedia dengan jawapan? Okey, jadi murid-murid akan ini adalah peta pemikiran yang telah pun sepatutnya murid selesaikan. Di sebahagian kiri itu ialah maklumat yang telah diperoleh daripada panduan tadi, dan di sebelah kanan kita akan dengar respon murid-murid tentang kesan ataupun akibat daripada kesan daripada langkah yang telah diikuti tadi. Jadi cikgu akan persilakan sekali lagi lah Kartika ya, sebab Kartika yang tadi baca yang pertama kan. Kita boleh lihat. Boleh Kartika sudah pun selesai dengan jawapannya. Silakan Kartika ya, berikan respon ataupun pendapat anda. Silakan. Baik cikgu. Cikgu, pada pendapat saya, tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu apabila batuk dan bersin sangat penting supaya dapat mengelakkan virus atau kuman
tersebar kepada orang di sekitar. Baik, terima kasih Kartika Yen. Cikgu nak tambah sikit jawapan Kartika Yen. Dan tisu yang telah dibuangkan tadi, yang digunakan tadi perlu dibuang ke dalam tong sampah agar kuman yang terdapat pada tisu itu tidak merebak kepada orang lain. Jadi kita buanglah sebab kuman boleh hidup sehingga 3 jam pada bukan tisu tersebut. Jadi kita dengar pula jawapan yang kedua. Jadi cikgu ingat tadi Iskandar. Sedikit Iskandar. Terima kasih cikgu. Sama-sama Iskandar. Pada pendapat saya, kerap mencuci tangan menggunakan air dan sabun atau bahan pencuci tangan hand sanitizer sangat penting agar dapat menghilangkan kuman termasuk virus yang mungkin ada di tangan kerana banyak permukaan yang disentuh. Baik, tepat sekali. Banyak permukaan yang disentuh kan. Macam tadi Akbar balik cuci tangan cepat-cepat kan. Jadi untuk elakkan kita sentuh tangan, mata dan hidung. Apatah lagi kalau tidak memakai pelitup muka. Jadi berkaitan dengan yang ketiga. Jadi cikgu persilakan Husna Humaira untuk berikan pendapat. Terima kasih cikgu. Pemakaian pelitup separuh muka sangat penting supaya dapat mengelakkan diri daripada menjangkiti orang lain. Baik, tepat sekali. Dan juga kalau kita sihat pun, kita dapat mengelakkan daripada dijangkiti oleh orang lain. Baik, seterusnya yang keempat. Berikan responnya. Siapakah gerangannya? Sudah Yasmin. Tentulah Yasmin. Pada pendapat saya, cara pengurangan jangkitan COVID-19 adalah dengan pastikan anda menjaga kebersihan diri sepanjang masa. Supaya amalan penjagaan kebersihan diri yang betul seperti mandi menggunakan sabun dapat membersihkan diri daripada kuman dan memberikan kesegaran kepada tubuh badan selain disenangi orang sekeliling. Ya, Yasmin boleh tak awak ke kiri sikit kertas tu? Yasmin. Baik. Terima kasih jawapan Yasmin tadi. Cikgu bersetuju dengan jawapan Yasmin dengan respon beliau. Yasmin yang menyatakan bahawa kalau kita balik di luar bekerja dan sebagainya macam Akmal tadi kan, kita perlu pastikan badan kita bersih dengan mandi menggunakan sabun. Bandingkan dengan bersihlah dengan betul. Yes, jadi betul tu cikgu. Terima kasih murid-murid cikgu telah memberikan respon yang sangat baik. Jadi cikgu rasa cikgu nak bagilah ganjaran kepada mereka kerana memberikan respon yang sangat baik dan sesuai bertepatan dengan panduan yang mereka baca tadi. Betul tu. Berapa jadi, bintang kita nak bagi ni cikgu? Okey, cikgu rasa cikgu nak bagi 5 bintang. 5 bintang cikgu. Jadi 20 bintang aku macam minta tolonglah. Akan kuturuti wahai cikgu Irma. Baik, jadi jadi seterusnya cikgu. Boleh saya teruskan untuk yang seterusnya? Boleh cikgu. Okey, jadi murid-murid, ini adalah cadangan jawapan murid-murid tadi. Jadi bolehlah dijadikan rujukan dan juga setelah cikgu buat penambahbaikan respon yang telah mereka berikan tadi. Jadi penjagaan kebersihan sangatlah penting dan sekarang kita sudah mengalami sedang dalam pandemik COVID-19. Jadi cuci tangan, penggunaan pelitup muka sangatlah penting. Jadi kalau kita bersih, kita akan sihat. Ha, cikgu, nampaknya murid-murid kita dapat sama rata ni dah 8 bintang cikgu. Nampaknya dekat sini murid-murid kesemuanya memberikan tumpuan yang sepenuhnya. Terbaiklah. Okey, kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan kembali dalam slot menengah rendah. KPM. Ya, masih lagi menyaksikan slot mendengar rendah bersama dengan saya Akmal Nazli. Saya pasti ramai murid-murid ini dah tak sabar nak tahu apa pula aktiviti seterusnya. Cikgu Irma. Baik, terima kasih Akmal. Murid-murid, untuk sesi belajar kita seterusnya, aktiviti ini kita akan cikgu namakan sebagai aktiviti Cakna Minda. Jadi aktiviti Cakna Minda ini, murid-murid akan menganalisis panduan yang terdapat dalam petikan berita. Kemudian murid-murid akan menggunakan teknik bacaan KWLH untuk menganalisis maklumat tersebut. Seterusnya, seperti tadilah, murid-murid akan memberikan respons peribadi yang sesuai. Baik. Jadi kita akan teruskan kepada slide yang seterusnya. Jadi sebelum cikgu pergi kepada aktiviti bacaan, cikgu nak terangkan sedikit terlebih dahulu apakah yang dimaksudkan dengan KWLH. Jadi K
kek ialah perkara yang sudah diketahui sebelum murid-murid baca. Maksudnya pengetahuan sedia ada mereka. Okay. Jadi kemudian W, perkara yang hendak diketahui sebelum membaca. Maksudnya W tadi what lah ya. Kemudian L, learn, perkara yang dipelajari selepas membaca. Maksudnya setelah baca petikan nanti mereka akan menyatakan apa yang telah mereka dapat. Dan H ialah how, cara untuk mendapatkan maklumat tambahan. Okey. Jadi cikgu akan pergi kepada slide yang seterusnya. Jadi sebelum cikgu tunjukkan petikan berita yang sebenar, cikgu nak tunjukkan murid-murid terlebih dahulu tajuk kita pada hari ini, tajuk berita yang murid-murid akan baca iaitu COVID-19 cegah penularan di sekolah. Jadi soalan pertama cikgu. Baiklah, murid kita akan lengkapkan dahulu lajur K iaitu yang murid-murid ketahui ataupun pengetahuan sedia ada murid-murid. Jadi cikgu nak tanyalah murid-murid sekalian, apabila baca tajuk ini, apakah yang murid-murid sudah tahu? Jadi kita cuba dapatkan respons murid-murid dalam Google Meet cikgu hari ini. Okay. Siapa nak cuba? Boleh angkat tangan dulu. Okey, Yasmin Suraya, silakan. Baik, terima kasih cikgu. Sama-sama. Yang saya tahu adalah amalan pengurangan COVID-19. Iaitu pastikan menjaga kebersihan diri sepanjang masa. Maksudnya risiko tadilah yang telah murid-murid dapat dalam aktiviti pertama tadi. Jadi mereka dapat tahu cara untuk mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Jadi bagaimana pula, mungkin ada pengetahuan yang lain? Pengetahuan sudah ada murid-murid yang lain, silakan. Boleh angkat tangan. Okey, Kartik, okay, silakan. Silakan Kartik Kayan. Baik, cikgu. Terima kasih. Sama-sama. Perkara yang saya dapat ialah memakai pelitup separuh muka. Baik, memakai pelitup separuh muka lah. Jadi itu cara untuk mencegah penularan yang murid-murid sedia ada, murid-murid sedia tahu. Jadi sebenarnya di bahagian ini, Akmal, murid-murid boleh tuliskan seberapa banyak maklumat yang telah mereka tahu, ketahui. Jadi tuliskan, senaraikan seberapa banyak yang mungkin dalam lajur yang diketahui. Jadi ini antara jawapan tadilah ya. Okey, jadi pastikan menjaga kebersihan diri sepanjang masa, bersin dan batuk menggunakan pelitup mulut dan hidung menggunakan tisu. Okey. Baik, cikgu pergi kepada lajur W iaitu apakah yang ingin murid-murid ketahui setelah dapat nampak tajuk ini, apakah yang murid-murid ingin ketahui pula? Jadi kita akan cikgu nak dengar pula jawapan daripada murid-murid yang lain. Okey, silakan. Okey, Iskandar. Silakan Iskandar. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Saya ingin bertanya, apakah langkah mencegah penularan COVID-19 di sekolah? Ya, maksudnya Iskandar nak tahulah apa yang dia akan dapat kalau baca petikan berita ini tadi. Jadi kita boleh, itulah yang ingin Iskandar ketahui. Jadi mungkin ada yang perkara lain yang murid-murid ingin ketahui berdasarkan tajuk ini. Silakan. Siapa lagi yang belum bersuara? Okey, Husna Humaira. Silakan Husna. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Perkara yang ingin saya ketahui lagi ialah apakah tindakan yang perlu diambil jika murid bergejala? Ya, betul ya. Jadi bila di sekolah, apa tindakan yang nak diambil jika mereka bergejala? Jadi kita akan lihat nanti ada tak maklumat tersebut dalam bahan bacaan yang mereka akan buat. Ada tak panduannya dalam tajuk dalam teks berita kita nanti. Jadi sekarang kita akan pergi kepada teknik bacaan yang cikgu maksudkan tadi. Okey, jadi ini adalah petikan beritanya. Okay. Jadi murid-murid tadi telah lengkapkan sebahagian jadual KWLH. Sekarang kita akan buat bacaan, barulah kita lengkapkan lajur yang ketiga tadi. Jadi untuk aktiviti ini cikgu nak mintalah Akmal untuk memilih kita panggil bola perpandulah. Kenapa perpandu? Sebab nak menyasarkan murid yang akan menjawab tugasan ini. Jadi bolehlah Akmal ambillah mana-mana nama. Tak kisah ya? Tak kisah. Okay. Kita ambil yang bernamalah untuk tugasan satu kita. Okey, saya dah ambil cikgu. Okey, kita lihat. Yang pertama adalah Iskandar. Baik, Iskandar. Jadi Iskandar akan menyelesaikan tugasan yang pertama. Terima kasih Akmal. Sama-sama. Baik Iskandar. Cikgu minta Iskandar baca dan Iskandar berikan terus apakah yang Iskandar telah dapat daripada bacaan ini. Okey, silakan. Baik, cikgu. Terima kasih. Sama-sama. COVID-19 cegah penularan di sekolah. Putrajaya, Rabu 15 Julai. Wabak COVID-19 harus dicegah daripada menular di sekolah kerana boleh mengakibatkan jangkitan lebih meluas dalam komuniti. Syabas diucapkan kepada Jabatan Pendidikan Negeri, Pejabat Pendidikan Daerah dan pihak pengurusan sekolah yang bertanggungjawab mengambil langkah tertentu
bagi memastikan murid serta kakitangan sekolah mematuhi prosedur operasi standard SOP yang diterapkan. Baik, terima kasih Iskandar atas bacaan tadi. Jadi sekarang cikgu nak Iskandar nyatakan apakah maklumat yang Iskandar dapat daripada petikan ini? Silakan. Maklumat yang saya dapati ialah memastikan murid serta kakitangan sekolah mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Baik, terima kasih. Jadi itu ialah jawapan daripada lajur yang diberikan tadi, iaitu lajur apa yang mereka ingin ketahui. Jadi inilah yang Iskandar dapat ketahui, iaitu panduan pencegahan COVID-19 di sekolahlah. Okay. Jadi ini jawapannya. Terima kasih Iskandar, tepat sekali. Terima kasih Jadi, Iskandar. Jadi silakan Akmal untuk tugasan yang kedua, kita perlu cari lagi sasaran kita. Sasaran silakan. Kita, cikgu. Saya pilih ini dia. Okay. Husna. Ya, silakan Husna. Dr. Nur Hisham berkata, pengurusan sekolah harus memastikan ada penjarakan sosial yang selamat, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter antara murid dan guru sama ada di dalam kelas maupun di luar kelas. Baik, terima kasih Husna. Jadi apakah maklumat atau apa yang telah, adakah persoalan kita terjawab Husna dalam lajur yang kedua tadi? Jadi apa maklumat yang Husna dapat? Sila nyatakan. Maklumat yang saya dapat dalam teks ini adalah pengurusan sekolah harus memastikan ada penjarakan sosial yang selamat, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter antara murid dan guru sama ada di dalam mahupun di luar. Baik, terima kasih Husna. Tepat sekali jawapan Husna. Sebenarnya itulah panduannya, itulah maklumat yang telah Husna dapat, yang telah dipelajarilah. Jadi kita akan pergi yang seterusnya, Akmal, untuk tugasan ketiga. Boleh, cikgu. Kita carilah sasaran saya kita. Saya cari. Up, ini dia. Okay. Yasmin, cikgu. Baik, Yasmin silakan. Okey, ini tugasan Yasmin. Baik, terima kasih cikgu. Sama-sama. Pihak sekolah juga menjalankan pemeriksaan suhu dan gejala terhadap semua murid sebelum mereka masuk ke sekolah atau kelas. Katanya lagi, kemudahan singki dengan air dan sabun atau cecair pembasmi kuman juga perlu disediakan, tambah beliau. Baik, jadi apakah maklumat ataupun respon yang boleh Yasmin berikan bagi teks yang ini? Yep. Ketikan berita yang ini. Yang saya pelajari adalah pihak sekolah juga perlu menjalankan pemeriksaan suhu dan gejala terhadap semua murid sebelum mereka masuk ke kawasan sekolah atau kelas. Yang kedua pula, sediakan kemudahan singki dengan air dan sabun atau cecair pembasmi kuman. Baik, terima kasih Yasmin. Jawapan tadi sangat bertepatan, iaitu inilah maklumat, inilah panduan yang mereka dapat bagi pencegahan COVID-19 di sekolah. Okey, cikgu dah pun inilah yang telah cikgu warnakan, itulah jawapan yang diberikan. Jadi Akmal, kita kena tarik juga nama, cari juga nama untuk murid yang keempat, tugasan yang keempat. Okey, yang seterusnya cikgu. Yeah. Namanya adalah I. Saya ke cikgu? I. Oh, bukanlah cikgu. Semestinya adalah ini dia, Kartik. Ya, yeah, Kartik Ayan. Silakan Kartik Ayan, tugasan yang keempat. Okey, ini tugasan anda. Alright. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Beliau berkata, etika patut dan bersin juga perlu dipraktikkan di sekolah. Selain murid dan guru sekolah, sangat digalakkan memakai pelitup muka ketika sesi bersekolahan. Baik, jadi Kartik Ayan, apakah maklumat daripada petikan ini yang kamu dapat bagi menjawab persoalan panduan pencegahan COVID-19 di sekolah? Okey, silakan. Baiklah cikgu, maklumat yang saya dapat daripada bacaan ini ialah etika patut dan bersin perlu dipraktikkan di sekolah. Selain itu, murid dan guru digalakkan memakai pelitup muka ketiga, sesi persekolahan. Baik, jadi kita lihat betul tak jawapan Kartik Ayan. Jadi kalau kita lihat betul ya, itu cikgu juga bersetuju dengan jawapan Kartik Ayan tadi. Jadi setelah murid membaca, selesai membaca, jadi murid-murid perlu menganalisis. Borang tadi perlu dilengkapkan. Maksud cikgu, jadual KWIH tadi perlu dilengkapkan. Jadi murid-murid perlulah menulis jawapan tadi dalam jadual yang telah cikgu sediakan melalui pautan inilah. Jadi aplikasi ini digunakan untuk murid-murid mengisikan jawapan. Jadi cikgu beri masa dalam 30 saat untuk murid-murid menuliskan jawapanlah.
Ya. Okay, sambil itu cikgu, saya rasa kita pun kena bagi ganjaran dulu kan? Ya, cikgu hampir terlupa. Mereka tadi membaca dan kemudian mereka menganalisis maklumat. Ya, jadi betul kita tu, perlu berikan ganjaranlah kepada mereka. Ya, nampaknya Akmal telah pun memberikan penilaian terlebih dahulu. 5 cikgu. Ya. Silakan okay. Akmal. Baik. Sambil-sambil tu murid-murid kena isikan jawapan kan betul, cikgu? Ya, betul. Murid perlu isikan jawapan. Jadi, sementara murid mengisikan jawapan ini, cikgu ingin maklumkanlah bahawa teknik KWLH ini sebenarnya banyak kelebihan dia, Akmal. Ya? Sebab murid-murid dapat menyiapkan sebanyak mana pengetahuan yang mereka tahu dan mereka boleh tentukan mana sumber nak cari untuk buat bacaan yang seterusnya. Jadi, cikgu kira anak-anak murid cikgu telah pun selesai menuliskan jawapan. Jadi cikgu akan pindahkanlah jawapannya dalam slide cikgu yang seterusnya. Okey, ini adalah yang cikgu maksudkan tadi di lajur L, iaitu lajur dipelajari. Jadi untuk itu cikgu akan minta murid-murid berikan respons. Respon bagi setiap yang telah murid-murid bacakan tadi, yang telah murid sebutkan tadi. Apakah kesannya, apakah tindakannya daripada kesan daripada panduan yang telah kita ikuti, yang telah kita baca daripada petikan berita sementara tadi. Jadi cikgu akan mulakan yang pertama, jawapan telah murid-murid tuliskan tadi kan. Jadi yang pertama yang ini. Jadi tugasan siapakah ini yang pertama? Cikgu persilakan sekali lagi. Berdasarkan bola berpandu tadi, murid yang menyelesaikan tugasan pertama, silakan. Saya cikgu. Okey, Iskandar. Betul tu. Silakan. Iskandar. Okey, terima kasih cikgu. Ya, sama-sama Iskandar. Boleh berikan respon, itu pendapat kamu. Pada pendapat saya, ya, memastikan murid serta kaki tangan sekolah mematuhi prosedur operasi SOP yang ditetapkan ialah sekolah menjadi kawasan yang selamat untuk murid-murid sepanjang masa berada di sekolah. Ya, maksudnya dengan pematuhan SOP, sekolah akan menjadi kawasan yang selamat. Jadi itulah respon yang diberikan Iskandar. Cikgu bersetuju dengan respon tersebut. Disebabkan oleh Abang Akmal masih sibuk menampal, kita akan berikan ganjaran ini selepas ini. Boleh ya? Boleh, cikgu. Okey, baik. Jadi kita akan lihat apakah pula perkara yang telah dipelajari dan apakah respons murid-murid cikgu yang seterusnya. Jadi siapakah pula yang mendapat tugasan yang ini tadi? Silakan. Cikgu. Okey, Husna. Silakan Husna. Terima kasih cikgu. Pada pendapat saya, memastikan ada penjarakan sosial yang selamat, iaitu sekurang-kurangnya 1 meter di antara murid dan guru sama ada di dalam maupun di luar kelas. Ya. Supaya murid-murid atau guru yang bergejala, risiko untuk berjangkit dapat dikurangkan kerana keadaan kelas yang tidak sempit dan sesak. Ya, tepat sekali. Jadi pengamalan 3S. Maksudnya elakkan di tempat yang sempit, sesak dan juga sembang dekat. Kita dapat elakkan dengan penjarakan sosial yang selamat. Jadi untuk tugasan yang ketiga, jadi dan apa yang telah dipelajari, kita silakan murid yang ketiga. Tugasan yang ini, silakan. Siapa yang dapat? Saya. Ya, Yasmin. Silakan. Baik, terima kasih cikgu. Sama-sama. Pada pendapat saya, penting untuk menyediakan kemudahan singki dengan air dan sabun atau cecair pembasmi kuman agar amalan menjaga kebersihan dilakukan dengan mudah oleh murid-murid. Okey, jadi murid-murid dapat dengan kemudahan yang disediakan oleh sekolah. Terima kasih Yasmin. Jadi dengan wujudnya, dengan adanya kemudahan siki dan air dan sabun, maka murid-murid dapat mengamalkan penjagaan kebersihan tangan dengan baik sekali. Jadi cikgu minta murid yang terakhir untuk berikan salah satu sahaja respon bagi yang telah dipelajari. Silakan. Kartik, betul kan cikgu? Ya, Kartik. Terima kasih cikgu. Ya, sama-sama. Cikgu, pada pendapat saya, langkah penjagaan yang perlu berlaku di sekolah iaitu etika batuk dan bersin perlu diperhatikan supaya guru-guru dan murid-murid tidak menyebabkan penyebaran virus. Ya, tepat sekali. Banyak tirisan air liur keluar ketika batuk dan bersin. Ya, tepat sekali. Terima kasih Kartika yang respon tadi. Cikgu juga bersetuju sebab itulah pemakaian pelitup muka juga sangat penting ya, di samping kita mengamalkan etika batuk dan bersin dengan betul. Jadi itulah tadi respon telah berikan sangat baik. Nampaknya sudah penuh kita punya papan ganjaran. Ya, sebab saya dah berikan teruskan yang tadi ganjaran tu cikgu. Terima kasih. Jadi lima sebenarnya kan cikgu betul? Ya, lima. Tepat sekali. Terima kasih Ahmad. Jadi, kita tepukkan dulu cikgu kepada murid-murid kita ni. Ya, terima kasih. Tepuk rasa untuk diri masing-masing. Tahniah murid-murid cikgu sekalian. Tepuk tangan pun tak nak.
Jadi sebenarnya kita ada satu lagi bahagian dalam jadual KWH kita ini, iaitu okay. H. Bagaimana murid-murid ingin, perlu mencari maklumat tambahan bagi pengetahuan yang mereka tak dapat selesaikan. Jadi cikgu akan teruskan kepada jadual inilah untuk dilengkapkan. Bagaimana? Okay. Jadi ada satu maklumat yang kita dah dapat diketahui oleh murid-murid, iaitu apakah tindakan yang perlu diambil jika murid bergejala. Kalau kita dapat lihat dalam ruang dipelajari itu tiada maklumat tadi. Jadi cikgu nak tanyalah salah seorang murid dalam Google Meet cikgu hari ini, siap, apakah tindakan yang kita boleh lakukan untuk mengetahui maklumat ini? Ya. Di mana sumbernya kita nak cari kelas? Ha. Saya macam nak jawab cikgu. Tapi saya bagi oranglah. Ya, bagilah murid cikgu jawab. Aku masih jawapannya hebat. Okey, silakan Husna. Terima kasih. Husna. Terima kasih cikgu. Saya berpendapat untuk mencari maklumat tambahan dengan melayari internet cikgu. Ya, tepat sekali melayari internet. Ada tak jawapan yang kedua? Kita cuba dengar. Ha, selain daripada melayari internet. Siapa pula nak beri? Yasmin, silakan Yasmin. Okey. Baik cikgu. Ya. Kita juga boleh mencari maklumat tambahan melalui media sosial. Tepat sekali. Jadi pertama internet, kedua media sosial. Boleh lagi tak maklumat kita nak cari, Akmal? Di mana lagi kita boleh cari maklumat tambahan? Akmal rasa. Kalau saya rasa cikgu, daripada media cetak. Ya, betul. Melalui bacaan. Bacaan buku, juga. Ya, ataupun boleh bertanya dengan cikgu ataupun orang lebih pakar, betul tak? Ya. Jadi inilah jadual KWH ini ataupun jadual yang kita gunakan ini membantu murid-murid yang saya cakap tadi kan. Kelebihannya mereka boleh tentukan dari mana mereka nak cari sumber tambahan untuk mencari maklumat. Jadi internet, media sosial, bertanya guru ataupun bacaan. Okey, jadi KWLH. Ya, jadi selesailah sudah aktiviti kita yang ini dan Cik Akmal pun telah pun memberikan ganjaran yang sangat bertepatan dengan respon dan juga fokus tumpuan yang diberikan oleh murid-murid pada sesi belajar kita pada hari ini. Baik, cikgu. Okey, kita nak berhenti rehat. Selepas ini, kita akan kembali dalam slot menengah rendah. Jangan ke mana-mana. KPM. Alhamdulillah, masih lagi menyaksikan slot menengah rendah bersama dengan saya Akmal Nazir dan juga Cikgu Irma kita. Cikgu, kalau saya perasan dekat situ, respons akhirku. Apa maksudnya cikgu? Maksudnya, terima kasih Akmal. Jadi dalam yang ini cikgu minta lah, saya dengan murid-murid akan membuat rumusan apa yang telah kita pelajari pada hari ini. Okey, jadi izinkan cikgu teruskan. Silakan cikgu. Jadi murid-murid, cikgu nak tanyalah apakah yang telah murid pelajari dalam sesi pelajaran kita pada hari ini. Jadi cikgu nak dengar jugalah suara pelajar lelaki tadi, pelajar perempuan yang terakhir kan? Sekarang pelajar lelaki. Silakan. Kartik atau Iskandar? Ya. Iskandar. Silakan. Terima kasih cikgu. Perkara yang saya dapat pada hari ini ialah membaca dan menganalisis maklumat daripada panduan menggunakan teknik bacaan KWLH. Ya, tepat sekali. Terima kasih Iskandar. Itu yang kita buat tadi dengan menggunakan teknik KWLH. Kita pun telah melengkapkan borang jadual tersebut dengan selengkap-lengkapnya lah. Jadi kita akan pergi kepada yang kedua. Okey. Silakan Kati, apa yang telah kita pelajari pada hari ini? Baik cikgu. Ya. Perkara yang dapat dalam pelajaran hari ini adalah menyatakan respons peribadi yang sesuai berdasarkan maklumat daripada pelbagai panduan. Terima kasih. Jadi panduan telah kita baca tadi, yang pertama ialah infografik tadi, yang pertama. Kemudian yang kedua dalam petikan berita. Dan pada masa sama, Akmal, pada hari juga murid-murid sebenarnya kita menjalankan pembelajaran secara interaktif. Jadi kalau dapat lihat, murid-murid memberikan respon dengan soalan cikgu. Dan pada masa sama, kita juga menggunakan aplikasi yang sesuai lah untuk menulis jawapan tadi sebenarnya. Ya. Betul. Ya. Jadi sebelum cikgu terlupa, kita ada cikgu sedikit perkenalkan pengayaan. Jadi murid-murid bolehlah menjawab soalan ini. Seterusnya murid-murid boleh menghantarkanlah tugasan kepada guru masing-masing. Gunakan teknik KWH yang telah kita pelajari sebentar tadi. Oh, ya. Okey. Nice.
Alright. Ya, iaitu kalau kita soalannya jangan pakai pelitup muka anda dan jadi kita boleh bolehkan respon mengapa tak boleh pakai sedemikian mesti ada sebabnya lah. Okey. Okey. Faham cikgu. Jadi itu saja daripada cikgu. Dari segi macam mana cikgu penilaian murid-murid kita pada sesi kali ini? Penilaian. Okey. Jadi kalau kita lihat Akmal, murid-murid tadi memberikan respon yang sangat baik dari segi bacaan, kemudian mereka menganalisis maklumat dan akhirnya mereka memberikan respon yang sesuai. Respon peribadi yang sesuai sangat penting sebab murid sebenarnya boleh perlu berfikir bagaimana apabila mereka membaca sesuatu, apakah reaksi atau apakah jawapan yang boleh mereka berikan bagi setiap panduan yang dibaca. Betul tu. Sehingga mereka dapat bintang yang penuh, cikgu. Ya, tepat sekali. Cikgu, kita bagi tepukan kepada mereka, cikgu. Ya, itu dia. Akmal. Baik, cikgu, kalau mereka nak dapatkan orang kata latihan ataupun sumber-sumber ini, macam mana, cikgu? Jadi, sudah tentu murid-murid bolehlah melayari sumberku yang memang di sana ada banyak latihan, ada banyak nota yang boleh murid-murid dapatkan. Jadi, disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Betul tu. Terima kasih sekali lagi diucapkan kepada Cikgu Irma dan juga kawan-kawan kita di belakang ini kan. Alright, insyaAllah kita akan jumpa lagi di slot seterusnya. Saya Akmal Nazri, ingat stay safe. Alright, jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye. Wah, bintang penuh. Para murid sekalian, anda semua pasti sudah mengetahui tentang COVID-19. Virus ini berjangkit daripada individu kepada individu melalui titisan pernafasan dan juga sentuhan. Antara gejala penyakit ini adalah demam, batuk, selsema dan sukar bernafas. Bagaimanapun, tanpa gejala-gejala ini, anda mungkin boleh menjadi pembawa kepada virus ini tanpa anda sedari. Demi memutuskan rantaian jangkitan virus ini, langkah-langkah pencegahan seperti berikut mesti dipatuhi. 1. Kerap mencuci tangan menggunakan air dan sabun atau pensanitasi tangan. 2. Pakai pelitup muka kepada yang bergejala dan berimuniti badan rendah. 3. Amalkan penjarakan sosial 1 meter antara individu. Dan 4. Kekal berada di rumah sekiranya tiada keperluan untuk keluar. Langkah-langkah yang disebutkan tadi bermakna anda semua tidak dibenarkan untuk bersemang rapat, berkumpul dan bersentuhan. Kepatuhan anda kepada langkah-langkah pencegahan ini memberi makna yang besar kepada negara. Ikuti siri video berikutnya untuk mengetahui prosedur-prosedur berkaitan persekolahan. Didik TV KPM.